Macam mana kita nak mengukur keluarga ni adalah merupakan keluarga yang bahagia. Sesuatu keluarga yang diikat dengan pertalian darah. Macam mana kita nak kata keluarga tu keluarga bahagia? Kalau kita nak mengukur sesuatu keluarga ni, oh keluarga ni bahagia. Tentulah keluarga yang kita kata dalam yang diikat dengan pertalian darah ni tadi, keluarga yang bahagia ialah keluarga yang tenang kehidupannya. Ya. Yeah? Keluarga yang hormat menghormati di antara satu sama lain, yang tidak bergaduh, tak adalah pinggan mangkuk melayang dan sebagainya. Okey, jadi macam tu jugalah kalau kita nak mengukur sama ada betul ke negara kita ni memang wujudnya keluarga Malaysia, satu keluarga Malaysia, iaitu tak lain tak bukan memang nampak akhlak antara satu sama lain, pemimpin sesama pemimpin, pemimpin dengan rakyat, rakyat dengan sesama rakyat, dalam masyarakat rakyat bersama pemimpin, kita boleh ukur khususnya ialah dari sudut pergerakan ataupun akhlak masing-masing di antara satu sama lain.